dikata di sini, bila nafsu itu mengajak kepada kejahatan, maka kita menolaknya dengan mujahadah kepada jahat yang dituntutnya. Nafsu itu menuntut kita berjahat, terpaksa kita mujahadah. Dan kerana inilah sekalian itu berkehendak murid itu bersuhbah dengan masyayikh. Jadi sunnah para salihin, para awliya, mereka bersuhbah, berkhidmat, berguru dengan seorang murabbi, untuk bawa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan beradab dengan adab mereka itu, dan mengikut segala suruhan mereka itu, dan menjauh segala tegahan mereka itu. Jadi apa yang disebut, apa yang apa kita kata, siapakah yang dikata syekh murabbi ini, kita kata apakah yang dikatakan syekh murabbi? Apa maksud syekh murabbi? Apa maksud syekh murabbi, gitu? Sebab syekh murabbi ini manusia, ada nafsu, dia bukan malaikat, dia manusia. Jangan kita sangka syekh ni banyaklah makan ni, dia manusia, sifat manusia. Tetapi dia ada satu ciri, yang disebutkan syekh murabbi adalah seseorang yang membawa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan perkataannya dan perbuatannya dan ahwalnya. Jadi itu ciri-ciri syekh murabbi. Kalau tidak, dia bukan seorang syekh yang murabbi. Jadi seorang syekh murabbi ini mestilah seorang yang membawa kita kepada Allah dengan perkataannya, dengan perbuatannya, dan dengan ahwalnya. Kalau tidak manfaat, ataupun kalau tidak manfaat, ataupun kalau tidak, orang itu bukan murabbi gitu. Nak buat macam mana kan? Jadi seorang murabbi itu adalah seorang yang membawa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama ada dengan kata-katanya membawa kepada cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan tak ada cerita lain, ada cerita lain juga, kita kata. Tapi kebanyakannya bercerita tentang ikhlas pada Allah Subhanahu wa ta'ala, bercerita tentang kepentingan makrifat kepada Allah dengan akwal dia. Semakin sempurna murabbi itu, semakin banyak kata-kata yang merujuk kepada makrifat pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semakin sempurna murabbi, maka semakin sempurnalah kata-katanya. Sehingga sempurnanya kata-katanya tak ada keluar jadi tentang Allah Subhanahu wa ta'ala, tak ada keluar tentang Allah Subhanahu wa ta'ala, tak ada nak cerita di canai, tak ada dah. Contoh dia kan, mana sempurna, syekh tu dia kata dia tak nak cerita lain, tak jadi dah cerita tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana semakin sempurna, semakin sempurna tarikan dia kepada Allah, bermaksud hatinya dah tenggelam pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu kisah para awliya ini bermacam-macam. Ada yang Allah Subhanahu wa ta'ala tarik hatinya secara mutlak kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, hati tenggelam pada Allah, dia tak bicara yang lain dah. Bicaranya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sahaja, tak ada bicara lain. Maka ini murabbi yang lebih sempurna, dia kata. Sebab kata-katanya itu membawa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, perbuatannya membawa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sentiasa bertasbih pada Allah, sentiasa berzikir pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW sentiasa bertasbih, sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perbuatannya menggambarkan dia itu ingat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kata-katanya membawa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang ketiga, ahwalnya. Apa maksud ahwalnya? Maksud ahwalnya, guru itu hatinya mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bukanlah seorang murabbi kalau hati dia ke dunia. Nak murabbi macam mana? Kita nak ikut dia macam mana?
hati dia meloket ke dunia, hati dia tamak pada dunia, tak dapat kita jadi dah. Jadi seorang murabbi mestilah hati dia ma'rifat pada Allah Subhanahu wa taala. Hati dia mencintai Allah Subhanahu wa taala. Sebab sunnatullah bukankah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi menyebut perumpamaan berkawan dengan orang yang soleh itu perumpamaan kita berkawan dengan orang jual minyak wangi. Nabi nak bagi tahu betapa akhlak ini boleh memberi kesan. Dia tak bercakap, dia bercakap pun tidak, apa lagi, hatta perbuatan pun tidak. Dia duduk biasa, duduk je, tapi hati dia Masya Allah. Maka hati manusia ini punya satu kekuatan untuk mempengaruhi orang lain. Mempengaruhi orang lain, tak banyak, sikit. Jadi bila kita mencintai seseorang, bila kita suka pada seseorang, bila kita mencintai seseorang, sedikit sebanyak kebaikan orang tu akan terpengaruh pada kita. Sebab tu Nabi umpamakan orang yang bersahabat dengan orang yang soleh itu umpama orang yang bersahabat dengan penjual minyak wangi. Sama ada kita dapat minyak wangi free, ada apa sahabat baik kan dia dapat minyak wangi free, atau kau tak dibagi minyak wangi, tak ada dibagi dah. Kau berkawan dengan dia lama-lama, dapat tak? Sebotol tak kira dah. Ada faedah tak? Ada. Kalaupun dia tak dapat minyak wangi, Nabi kata paling tidak tercium bau wangi. Kita selalu pergi kedai, dia jual minyak wangi, selalu kita pergi kedai berbual. Tak pernah dibagi sebotol, nak beli kata dia kan. Tak pernah dibagi. Tapi terbau tak minyak wangi dia? Mana dapat juga faedah. Itu Nabi umpamakan bersahabat dengan orang baik. Perumpamaan bersahabat dengan orang jahat, Nabi umpamakan seperti sahabat dengan tukang besi. Jadi memberi mudarat. Duduk tepi dah terbakar baju kita, kono dia punya pocik-pocik api tu dah berlubang-lubang. Wah, mudarat gitu. Sama ada terkena percikan api dia, Nabi kata, ataupun kalau tak kena tercium bau busuk, asap tu, Nabi kata. Bermaksud bersahabat ni memberi kesan. Rabbana